files. C-Class. Perfect lap. Zone 5 clear. Perfect lap. Zone 10 clear. Perfect lap. Zone 15 clear. A class. Perfect lap. Zone 20 clear. Perfect lap. Zone 25, clear.
Kervik Lab. Zone 40, clear.
Zone 60, clear. Event complete. Pass. Class. C class. Perfect lap. Zone 5 clear. Perfect lap. Zone 10 clear.
lap. Zone 15, clear. A-Class. Zone 20, clear. Perfect lap. Zone 25, clear. Perfect lap. Zone 30, clear. A-plus class.
lap. Zone 35, clear. Zone 40, clear. Zone 45, clear. Zone 50, clear. Zone 60, clear. Yeah.
1.5. Zone 70, clear. Contender eliminated. Zone event complete. Elite pass.